Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Ronald Kiandi dilantik Ketua Bersatu Sabah ganti HGG. Bersatu melantik naib presidennya Dr. Ronald K. Kiandi sebagai Ketua Badan Pimpinan Negeri Bersatu Sabah bagi menggantikan HGG Nor yang mengumumkan keluar parti itu semalam. Presiden Bersatu yang juga pengurusi PN, Muhyiddin Yassin, dalam satu kenyataan Ronald turut dilantik sebagai pengurusi Badan Perhubungan PN Sabah. Beliau bertanggungjawab untuk menyelia dan menguruskan Bersatu Negeri Sabah dan PN Negeri Sabah sehingga penyusunan semula Bersatu Negeri Sabah dan PN Negeri Sabah diputuskan oleh MPT Bersatu dan MT PN. Badan Pimpinan Negeri bahagian-bahagian dan cawangan-cawangan Bersatu di Negeri Sabah ditubuhkan oleh MPT Bersatu hanya MPT Bersatu yang mempunyai kuasa di bawah perlembagaan parti untuk menentukan kedudukannya, katanya. Muhyiddin menegaskan Bersatu Sabah kekal wujud dan berfungsi meskipun HGG dan pengikutnya mengumumkan keluar parti itu semalam. Saya kecewa dengan sikap mantan pimpinan Bersatu Negeri Sabah yang tidak menunjukkan kesetiaan kepada parti yang telah meletakkan mereka pada kedudukan yang tinggi selepas pilihan raya Negeri Sabah yang lalu. Lebih-lebih lagi kemenangan mereka dalam PRN yang lalu adalah atas logo PN. Saya percaya ahli-ahli Bersatu di Negeri Sabah yang setia dengan perjuangan parti akan terus kekal berada dalam satu yang merupakan parti komponen Perikatan Nasional di peringkat persekutuan, katanya. Mengenai kedudukan empat ahli Parlimen Bersatu berkenaan, Muhyiddin berkata kedudukan mereka akan ditentukan berdasarkan Undang-Undang Anti Lompat Parti di bawah perkara 49A Perlembagaan Persekutuan. Semalam, empat ahli parlimen dan 15 ADUN dari Sabah mengumumkan keluar parti selepas mempertimbang landscape politik Malaysia ketika ini. Langkah itu mencetuskan persoalan berhubung status wakil rakyat berkenaan yang bertanding menggunakan logo GRS pada PRU 15. Ini berikutan Undang-Undang Anti Lompat Parti untuk dikuat kuasa pada peringkat persekutuan.